kita punya daging wagyu ni kita memang import dari supplier yang dia dapat acknowledgement daripada Jakim lah so dengan Jakim dia Jakim dah hire beberapa CB badan yang check halal ni dengan Jepun jadi dia check dari A sampai Z so yang kita orang serve adalah wagyu Jepun A5 sahaja cuma part tu berbeza lah kadang-kadang diram kadang-kadang ada berbeza lah yang penting kita orang memang serve halal wagyu A5 dari Jepun harga murah buffet wagyu totally boleh tambah anything wagyu 199 saja RM199 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Asraf Jeffrey Salah seorang pemilik kepada restoran Samurai Yakiniku Kita berada di cawangan terbaru kami Iaitu di Shah Alam Section 9 Betul-betul belakang Concord Hotel Jom saya tunjuk interior dia macam mana Okey untuk konsep samurai yakiniku ni kita bawa konsep yang sama dengan apa yang kita pernah experience dekat Jepun which is ada dia punya penyedut lepas tu adalah asap sikit-sikit basically customer dia kena bakar sendiri daging tu kita akan sediakan dalam keadaan mentah and kita tak perap ha, biasa kalau dekat Malaysia ni orang akan perap kan tapi disebabkan dekat Jepun diorang memang tak perap diorang akan uh, hidang dalam keadaan macam tu lepas tu kita pun ada bagi sos untuk customer celup dalam sos and makan antara soalan menarik yang selalu orang tanyakan kepada saya adalah kenapa nama Samurai Yakiniku sebenarnya masa kami nak tubuhkan Samurai Yakiniku ni nama yang kami pilih adalah Kyu Jupun Yakiniku which is dia punya maksud adalah Yakiniku 90 Minit Yakiniku bermaksud daging bakar. Yaki bakar ni ku adalah daging. Tapi bila saya tanya beberapa orang terdekat dengan saya supaya mereka ulang, bila saya sebut kijupun yakiniku kijupun yakiniku mereka tak mampu nak ulang balik. So kami pilih uh, nama yang sangat simple, senang dan dekat di hati orang Malaysia which is Samurai yang orang kita memang dah tahu dan yakiniku dia hampir kepada yaki, yakini aku. Ini adalah cawangan keempat. Cawangan asal kami adalah di Beret 12, Kota Baru Kelantan. Kemudian kami buka di Bangi Gateway. Lepas tu awal tahun ni di Setapak di KLTS dan latest di Shah Alam Section 9. Actually Samurai Yakiniku ni ada dua orang lah Saya dengan saya punya junior Kami asalnya aktif dengan Perkim Perkim wakaf baru di Kelantan Kami pergi ke rumah ke rumah Bagi bantuan And saya follow dia lah basically dia adalah core lah bila bagi bantuan kepada orang lain kami rasa macam kami kena buat sesuatu untuk bagi manfaat yang lebih besar that's why kami decide untuk buka perniagaan which is uh, dengan cerita kami buka restoran Samurai Yakiniku and kenapa kami pilih Yakiniku ni adalah kerana bila kami nak decide buat bisnes sebab saya ada saya punya own bisnes iaitu kedai komputer Mona Lisa yang berada di Kelantan juga partner saya dia ada dia punya own bisnes so kami cari yang boleh autopilot yang senang yang boleh boleh jalan dengan sendiri and kami decide untuk restoran bila kami decide untuk buka restoran benda pertama yang kami nak adalah kami tak nak ada chef selagi mana ada istilah air tangan selagi tu kami tak nak dan kami cari lagi lah apa lagi bisnes apa lagi makanan yang tak perlukan chef and kami dapati yakiniku is the best untuk apa yang kami nak sebab Yakiniku kita just potong daging dan kita serve daging yang mentah tu kepada pelanggan. Pelanggan masak lah. Dia nak masak dengan well done ke, dengan medium medium well ke, ha, terpulang pada dia. Uh, keunikan samurai yakiniku ni first kali dari segi interior lah. Boleh dikatakan eksklusif. Yang kedua kita punya keunikan adalah harga dia. Harga boleh dikatakan yakiniku yang paling murah ada dalam pasaran di Malaysia ni. Kita punya buffet hanya RM35 Malaysia. Customer boleh makan unlimited yakiniku. Lepas tu unlimited shabu-shabu Unlimited kambing perap Unlimited yakitori Ataupun ayam bakar uh, Miso Lepas tu kita ada sediakan salad Then kita ada bagi nasi putih Tapi nasi putih pun kita bagi nasi Jepun Bukan nasi beras Malaysia lah Salah satu masalah terbesar bila kami buka Samurai Yakiniku ni sebab kami tak ada basic kan. Jadi masa tu kami buat ventilation, uh, dia yang general punya ventilation. Bukan macam corong macam ni lah. Uh, so ketika tu asap terlampau banyak sampai kami ingat lagi kami pernah buat wagyu festival yang mana bila customer bakar je wagyu semua customer dah terpaksa keluar dia dah terpaksa dia dah macam terlampau jerebulah dalam kedai so bila kita cari solution kita dapati yang memang nak tak nak kena pakai corong macam ni itu pun masih ada lagi asap-asap yang akan keluar tapi kami kekalkan juga sebab itu kalau kita pergi dekat Jepun benda yang sama kita akan express yang penting kita dapat express benda yang sama dengan apa yang orang akan express bila mana dia pergi mana-mana kedai yakiniku di Jepun lah alright jom saya tunjuk kepada anda sos favorite saya ok ini adalah counter sos kami counter sos pada awal penubuhan samurai yakiniku sebenarnya kita just sediakan kepada customer yakiniku sos ini memang kita punya signature lah ini memang tak ada dekat tempat lain Dan customer dia request dia nak yang lebih pedas So kita pun perkenalkan spicy yakini kusos bila kita dah R&D lah Dan customer nak yang lebih customise Dia nak yang dia punya own maka kami bagi beberapa pilihan Cuma yang saya punya favourite first kali biasanya saya akan ambil goma sos ni Ah uh, Ni kiranya sebagai base bila saya buat sos saya sendiri Lepas tu saya akan masukkan sedikit chili oil Then saya akan masukkan garlic Garlic So garlic ni saya letak banyak sikit sebab dia akan bagi rasa crisp tu Lepas tu akan masukkan sikit kita punya yakiniku sos Dalam satu sudu Ataupun mungkin dua sudu lah kalau plate besar macam ni Lepas tu sayur-sayur semua ni masukkan Then spring onion Last kali saya akan masukkan chili chop So chili chop ni untuk bagi rasa pedas lah Basically ini adalah saya punya favorite sauce lah jadi, kepada yang sedang tonton video ini, jemput datang ke Restoran Samurai Yakiniku. For sure, harga kami antara yang termurah dalam pasaran. Dulu saya pernah belajar dekat Jepun, dan saya kerja dekat Jepun setahun, dan saya balik. Masuk dalam company family business 2019 saya set up Samurai Yakiniku ni lah Bawah saya ada Samurai Yakiniku Lepas tu kita ada Konoha Buffet Lepas tu kita ada Hattori Coffee Di pantai Kemayang, Bacok uh, Saya handle marketing dengan sales Partner dia handle operation lah Kenapa jual murah? Sebab kita orang nak tackle market yang murah lah And kita orang memang jujur cakap kita tackle market Melayu Kita cuba laraskan mengikut uh, kemampuan orang kota baru lah And Alhamdulillah lah sambutan masa mula-mula buka tu pun Alhamdulillah penuh Kita punya main idea sebab saya dah ada saya punya main income Dia pun ada dia punya main income So basically ni adalah satu bisnes untuk kita orang bagi sumbangan saja. Sebelum kita jumpa Budi Mara Actually kita pun ada bagi directly kepada sekolah Mara Masa tu MRSM pasti tumbuh So bila kita orang bincang dengan kaunselor Which is bantuan tu dia bukan bagi kepada pelajar excellent Tapi pelajar yang disiplin And pendapatan isi rumah yang rendah lah So basically penubuhan samurai betul-betul fokus on Kita nak bagi sumbangan kepada masyarakat lah Bukan sebab nak perkenalkan masakan Jepun tadi. yang anda nampak belah kanan actually ni kita sedang ready kan daging-daging yakiniku dan juga syabu-syabu untuk kita serve kepada pelanggan kita memang pakai meat slicer sebab kita nak serve dalam kuantiti yang banyak lah. Kita slice dia ketebalan tu 3.5. So dengan meat slicer kita boleh konsisten lah dari segi kualiti. Kalau shabu-shabu kita slice dalam 2.5 sangat nipis and untuk samurai yakiniku sebenarnya kita orang memang tak ada chef. Boleh kata dalam 150 staff yang kita orang ada, dalam 3 4 orang sahaja yang ada background culinary. Proses buat ramen dia punya sup tu biasa kita orang buat semalam sebelum tu. Sebenarnya dalam tu ada daging sikit supaya ada rasa daging lepas tu bila customer order je kita orang akan ready kan lah just campur-campur saja. so special dekat kita kita ada kita punya own samurai yakiniku sauce kita OEM juga tapi yang special ikut kepada selera kita so enoki roll tadi pun kita ada salut sikit sauce lepas tu lagi kita pun ada karage kita pun ada nasi goreng wagyu Ha, nasi goreng Wagyu antara orang suka juga. Kita punya nasi goreng, kita tak pakai beras Malaysia. Kita pakai beras Jepun. So, rasa nasi goreng kita memang tak sama dengan mana-mana nasi goreng yang ada dekat luar sana lah. First kali, staff kita, kita bahagikan kepada dua lah, front dengan kitchen. So, kalau front tu masuk, dia akan kemas-kemas depan -kemas lah. Tapi kalau kitchen, first kali dia masuk, dia akan keluarkan macam contoh sup ramen tadi. Lepas tu, dia keluarkan juga sup syabu-syabu. Actually, sup syabu-syabu dengan ramen adalah dua sup yang berbeza lah yang kita pakai. Lepas tu, dia orang akan check stock dulu dulu inventory ready kan lah ready semua benda sayur-sayur macam tu saja So basically kalau daging yakiniku yang, yang buffet RM35 tu sebenarnya tak ada apa sangat lah yang boleh diceritakan basically walaupun murah kita orang still jaga kualiti and kalau customer tak puas hati dengan kualiti yang dia dapat tu dia boleh request baru itu kita orang memang jaga kualiti lah so yang kita orang serve adalah wagyu Jepun A5 sahaja cuma part tu berbeza lah kadang-kadang diram kadang-kadang ada berbeza lah yang penting kita orang memang serve halal wagyu A5 dari Jepun harga murah buffet wagyu totally boleh tambah anything wagyu 199 saja 199 ringgit So asal Samurai, kita nak buka waktu malam je, pukul 5 sampai pukul 10. Planningnya just macam 3 wave customer something like that lah. Then uh, bila kita trim daging, ada banyak lebihan. Ini bukan bercakap tentang wagyu lagi, tapi just cakap daging biasa. Kita rasa ni satu pembaziran lah kan. So dari situ kita buat menu macam contoh gyudon, uh, makanan-makanan Jepun lah. Ada juga yang kita orang buat daging patty, patty burger. Ada juga meatball. So the same thing bila kita orang main dengan wagyu bila ada lebihan lemak kita orang jadikan dia lemak bakar harga pun murah RM10 saja and itu antara kita kata favorite uh, customer kita lah dia buka bisnes nak cari pekerja ni sangat susah tu adalah cabaran yang paling besar lah kita orang hadapi sekarang jadi kita orang tukar sebab kita orang still niat asal tu nak bagi something kepada komuniti dengan tagline hidup bermanfaat beri manfaat kita orang pun bagi sumbangan kepada pelajar-pelajar miskin untuk terus belajar lah dekat sekolah which is Lepas kita orang dulu kita orang buat sendiri secara private kita orang ada sponsor satu family daripada daripada student tu sekolah rendah kita orang bayar and dia dah grad pun sekarang kerja oil gas dapat bayar dapat tampung balik family kan so the same concept kita orang ambil kita orang pun cari mana-mana agensi kerajaan yang buat benda sama kita orang dapati Mara yang paling okey lah so kita orang bincang dengan Mara untuk uh, untuk sponsor dengan MARA dan MARA create satu budi samurai untuk kita orang dan sekarang kita orang sponsor 60000 setahun Saya Johari bin Mat Salim, sekarang bertugas di bahagian pendidikan menengah sebagai ketua penduduk pengarah, unit kaunseling dan menyelia program Budi untuk Mara. Okey, program Budi Mara adalah satu program untuk kita membantu pelajar-pelajar kita yang B40 atau mengalami isu kewangan, terutamanya pelajar luar bandar dalam memberikan sokongan kewangan kepada mereka. Dan biasanya Mara sendiri menyediakan peruntukan kepada pelajar bagi membantu mereka dalam menyediakan kepulangan untuk belajar. Di samping, kita mencari penaja-penaja untuk membantu pelajar, terutamanya utamanya aspek sokongan kewangan. Samurai memberi bantuan kepada 40 orang pelajar di Pantai Timur. Sebanyak 4 buah MRSM terlibat dengan bantuan sebanyak RM1,500 sebulan membantu pelajar untuk menjadikan keperluan akademik mereka, keperluan ko akademik dan sebagainya. Yang saya suka tentang Samurai pertama sudah tentu dia, dia restoran halal dan mesra milik Bumi Putra dan kita boleh makan dengan menikmati harga yang ekonomi, makanan yang lazat dan sesuai untuk sisi keluarga berhujung minggu. Kita orang ingat nak buka Samurai Yakiniku, I mean restoran Yakiniku ni simple lah sebab just potong daging lepas tu serve dekat customer kan. Tapi isu dia, kita orang tak pandai potong daging. Satu kita orang tak pandai nak bagi cutting yang cantik kepada customer. Yang kedua ialah kita orang uh, tak terfikir bila ramai customer datang takkan nak potong by hand kan. Oh rupanya ada meat slicer. So banyak benda knowledge knowledge tentang FMB ni kita orang dah tahu. Apa yang kita orang cuba bawa dengan Samurai Yakiniku ni tiga benda lah. Yang pertama kedai ni dia instagramable which is kita orang punya ID lah kita fokus kepada ID. Yang kedua kita orang bawa family restaurant which is satu restoran yang boleh family bawa anak semua makan lah. Dan yang ketiga kita orang bawa entry level. Sebab Yakiniku biasa orang ingat wagyu benda-benda mahal kan tapi kita orang bawa dengan konsep RM35 boleh buffet lah kalau nak kata achievement bagi saya buka cawangan tu satu lah tapi yang paling saya rasa membanggakan diri sendiri dan juga partner adalah bila mana kita dapat bagi budi tu tak expect langsung yang kita mampu bagi sampai RM60,000 ok uh, harapan tu mungkin tak ada lah tapi kita kata planning dalam masa satu tahun lagi untuk tahun depan kita orang akan buka lagi dalam tiga, tiga cawangan lagi Then uh, kita orang nak bagi cukup budi samurai tu at least seratus ribu lah. At least seratus ribu tu kita punya aim lah. Sekarang saya nak tunjuk kita punya main highlight lah untuk samurai yakiniku ni. Jadi dekat depan ni, ini adalah buffet RM35 kita akan dapat unlimited shabu-shabu lepas tu unlimited yakiniku beza dia adalah dari segi ketebalan daging tu lah lepas tu kita ada kambing perak lepas tu ada yakitori then kita ada miso soup lepas tu kita ada nasi nasi putih then kita ada salad so ni semua boleh tambah unlimited termasuk dengan kita punya sos lah sos boleh buat sendiri dan sejam setengah kita bagi dekat customer untuk makan But normally customer bila dia datang satu group kan Empat orang macam tu Dia akan order seorang satu untuk buffet Then dia akan pakat-pakat dia akan share satu wagyu lah Macam yang ada dekat depan saya ni adalah shogun Dia punya 400 gram Dalam ni ada dua jenis daging Satu melt-meltik Satu lagi wagyu A5 Kita pun ada buffet wagyu Harga RM199 Boleh makan semua menu wagyu Termasuk dengan ramen wagyu Ataupun nasi goreng wagyu Everything Wagyu skewer Boleh tambah Unlimited ha, Cuma kita punya buffet ni Dia style ala cut buffet Kita tak akan hidang serentak macam tu Kita akan Kalau customer nak dia tambah lagi Dia akan panggil waiter Panggil lagi Sekarang saya nak tunjuk Cara sebenar lah Cara sebenar orang Jepun makan Di Akiniku ni Kalau dekat Jepun Ada yang pakai Arang Ada yang pakai Electric macam kita lah Bergantung kepada tempat tu kita akan nampak bila kita letak satu side dia akan jadi tompokan-tompokan macam ni sekarang kita dah nampak lah ha, tompokan-tompokan tu actually tu jus lah ni kita tengok belakang dia ha, belum lagi lah Dan kalau macam ni belum lagi that's why teori 10 saat, 10 saat ataupun setengah tempat tu 5 saat, 5 saat tu bagi saya dia tak praktikal lah ha, dia bergantung kepada uh, apa, bergantung kepada kepanasan tu dekat Malaysia ni saya dapati orang kita Salah sebut tentang Wagyu Dia banyak sebut Wagyu, Wagyu W-A-G-Y-U kan Tapi sebenarnya sebutan dia adalah Wagyu Wa refer kepada Jepun Gyu adalah lembu tu Jadi lembu Jepun lah Then dekat Jepun Dia macam Wagyu ni dia betul-betul macam harta karun Dia jaga dia punya baka tu betul-betul And kalau kita tengok dekat Malaysia ni Banyak mitos tentang Wagyu Ada yang kata Wagyu ni Dia bagi minum arak That's why gemuk kan Ada juga yang kata Wagyu ni duduk dalam aircon lepas tu pasang lagu jazz ha, semua benda tu sebenarnya nonsense lah wagyu sebenarnya dia lembu biasa cuma dia bakar je pun dan dia dijaga dengan teliti so makanan pun tak silap saya dia akan bagi grain ok sekarang kalau boleh tengok kan kan nampak merah-merah ni sangat kan jadi kita balik dia satu kali bagi ada nampak merah-merah sikit lagi lah ini pun sama Ha, ini just nice lah. Nampak merah-merah dia lagi. Dan ada tepi-tepi yang masak. Yang dalam keadaan macam ni lah kita makan. So, ada setengah orang. Macam saya bagi tahu tadi. Dia suka garam. So, letak garam sikit. Dan kita makan macam biasa lah. Hmm. Sama juga yang ni. Ha, so, nampak merah-merah tu kan. Then ni kita makan dengan makan dengan sos So biasa macam tu lah Bila dah makan Lepas tu baru kita tambah Ayat standard orang apa Dia akan cair di mulut lah Compare dengan daging Malaysia Memang kita tak perlukan Macam kunyah banyak kali lah Saya suka makan dengan nasi So setiap orang berbeza kan So nasi Miso sup Bila dah jadi macam ni Terus pusing Okay yang merah ni sebenarnya dia bukan darah lah Dia jus daging tu sendiri So boleh makan, jangan risau kita punya daging wagyu ni kita memang import dari supplier yang dia dapat acknowledgement daripada Jakim lah so dekat Jakim dia Jakim dah hire beberapa CB badan yang check halal ni dekat Jepun jadi dia check dari A sampai Z so kalau saya sebab saya suka makan dengan nasi kan macam mana saya buat adalah Okay, saya ambil dulu dalam keadaan macam ni alright then saya cecah dulu dengan sos Makan Ambil nasi Endingkan dengan miso soup So biasa saya akan makan dengan cara macam ni lah Kalau kita letak atas nasi Dia punya minyak daripada lemak tu Dia akan rosakkan tekstur nasi So kita sebolehnya jangan campur dengan nasi lah beras Jepun ni kita kena makan macam pulut lah sebenarnya untuk nikmati dia. Okey, sekarang saya nak tunjuk shabu-shabu lah. Okey, ini shabu-shabu. Cara makan shabu-shabu yang betul sebolehnya jangan gulung lah. Cara dia simple saja. Kita just letak dalam, pusing dalam 10 saat. Dia dah masak dah. Terus makan lah. Okey, ini kambing. Orang Jepun kurang makan kambing sebenarnya. Kita tambah kambing ni sebab permintaan daripada orang Malaysia lah. So ini air air signature kita. Ini adalah kita ada beberapa air sparkling lah. Tapi dua yang saya nak tunjuk ni adalah air yang selalu di order dekat Samurai Yakiniku. Nama dia Nobunaga Sparkling. Nobunaga ni nama salah seorang Emperor Jepun yang sangat-sangat famous lah. Dia sparkling dan dia ada lemon di dalam. Ada flavor lemon. Satu lagi, ini adalah Samurai Sparkling sparkling peach dengan lemon dan kita ada letak daun pudina lah untuk naikkan bau dia kalau yang ni memang rasa manis sikit kalau nak compare dengan Nobunaga tadi ok untuk Nobunaga sparkling harga dia RM8.50 manakala untuk uh, untuk Samurai sparkling ni harga dia RM9.50 tapi kalau anda order buffet yang RM35 tu actually kita dah bagi air kosong lah air sejuk kosong itu pun unlimited boleh refill sesuka hati lah Okay, so ini daging kita dah masak. Kita pun pakai perapan kita sendiri. Dan ini adalah yakitori. Yakitori basically kita perap dengan sos samurai sajalah. Sos samurai yakiniku saja. Ini adalah yakiniku. Beza dengan wagyu tadi, anda boleh nampak lah. Texture totally berbeza. Ini yakiniku biasa. Manakala ni adalah wagyu. So nampak marble dia Perbezaan marble tu Then satu lagi yang saya lupa tunjuk Ini adalah daging meltik So meltik ni sebenarnya dia macam Ada injection mentega lah Jadi kita akan rasa berbeza sikit Dia tak rasa le, dia tak rasa lemak Dia akan rasa sedikit mentega Mentega macam tu Ada yang tanya saya juga Kenapa dalam banyak-banyak makanan Jepun Kenapa saya pilih Buka Yakiniku kan, sebab mula-mula Samurai Yakiniku kita nak buka di Kota Baru And kita tahu orang Kota Baru at that time dia tak familiar dengan sushi, dia tak familiar dengan sashimi Yang paling kena dengan tekak orang Melayu adalah bakar-bakar That's why kita orang pilih buka uh, Yakiniku lah Our success story ialah bila mana yang saya cerita tadi Satu family kita tolong, then anak dia dapat masuk kerja orang and And sekarang bila kita nak bagi bantuan dia dah tak nak terima dah dia kata dia anak dia dah boleh sara semua. Itu yang buat kita macam rasa satu bangga tu adalah bangga dengan diri sendiri pun ada juga. Tapi itu macam motivasi nak buat lagi ramai orang yang macam ni. Kita punya kelebihan tu adalah kita punya harga lah. Salah satu kita punya harga. Then kita punya kekuatan juga adalah dari segi kualiti tu. Kita memang kita bagi Wagyu uh, Jepun and A5. Wagyu contoh Wagyu buffet kita, kita memang tak ada hidden charge lah. Kita ada service charge dengan SST. 10%. So far tu adalah buffet Yakiniku Wagyu paling murah dalam pasaran kita Okay ini adalah menu yang rare dan juga eksotik di Samurai Yakiniku uh, Perkenalkan lemak wagyu bakar Dia punya stok memang limited Hari-hari bukan ada banyak lah Peskan, peserf dan lemak wagyu bakar ni Kita tak include dalam mana-mana buffet package Yang ni memang kita beli secara berasingan RM10 Malaysia Okey, selain dari lemak wagyu tadi, of course kita pun ada skewer wagyu lah. Wagyu skewer yang viral. Harga kita quite kompetitif berbanding dengan orang lain dalam RM16 Malaysia. Lepas tu, enoki roll. Memang satu set kita datangkan dengan tujuh biji macam ni. then, kita pun ada menu ramen, kita ada nasi goreng. Lepas tu kita ada domburi. Domburi ni nasi seketul. Lepas tu dia letak lah. Atas tu topping macam ayam karage ada. Yang paling famous adalah unagi, belut. Belut pun kita import dari Jepun bukan belut Malaysia. Dia punya keratan semua, dia punya sos, everything kita ambil yang halal dari Jepun. Lagi kita ada snack. Kita ada gyoza, dumpling. Gyoza ada dua jenis yang bak yang goreng ataupun yang uh, yang bakar punya. Lepas tu Uh, kita buat ada Teriyaki Chicken basically, dekat Samurai Yakiniku yes, kita fokus kepada Yakiniku tapi dalam masa sama kita buat ada alakat-alakat lain kalau tak suka makan daging bakar-bakarlah jadi, saya nak invite orang-orang yang ada dekat Kota Baru uh, ataupun dekat Kelantan, dekat Selangor, dekat Kuala Lumpur singgah ke restoran kami jemput datang beramai-ramai support saya lagi InsyaAllah kalau banyak cawangan Kita pun akan bagi lagi banyak sumbangan lah Kita buka hari-hari Tak ada cuti daripada pukul 11.30 pagi Sampai pukul 11 malam Jemput datang ramai-ramai